Hai semua, hari ini saya nak masak kari dal ya. Orang dia sebut sambar, tapi aku nak tunjuk macam mana nak buat cara nak masak dal. Satu cawan Malawi, sedikit dal elok. Saya nak masukkan bahan-bahannya, cili hijau dan cili merah. Bawang putih sedikit. Dua sudu jintan manis ya. Kunyit sedikit. Campurkan garam sedikit ya. Ini aja kemasakan dal. Bahan-bahan dah sedia potong. Bawang merah 2, daun kari 3 tangkai, bawang putih 6 ulas, cili kering 6 tangkai, halia sedikit, buah kelor 3 tangkai, ubi kentang 3 biji, lobak merah setengah, lobak putih setengah, terung 1 biji, 2 tomato, susu santan pekat. Dal dah cukup masak. Pan dah panas dan tuangkan minyak. Kita masuk sedikit ya. Lepas tu masukkan bahan-bahan yang potong . Sekarang saya nak campurkan kunyit sedikit, cili powder sedikit . Garam cukup rasa. Okay, dah cukup masak . Aku nak campurkan dalam dal. Nanti saya nak tambahkan air sikit. Gaulkan. Biarkan sampai dia mendidih. Kuat dah mendidih. Saya nak masukkan tomato . Kari dal dah ada masak. Ini semua dah masak dah. Sekarang saya nak tuangkan susu. Sedikit aja . Susu. Kari dal dah cukup masak. Saya nak tutup api.